Okey, untuk contoh 15, nisbahkan penyebut dan permudahkan. 1 set 3 over 1 tolak set 3. Jadi, kita tengok penyebut kita ni, dia melibatkan operasi tolak, maka set conjugate kita mesti operasi tambah. Okey. So, kita nak buat step seterusnya ialah atas darab atas, bawah darab bawah. So, atas darab atas ni macam mana nak darab dia? Okey, dia ialah 1 tambah set 3 darab dengan 1 tambah set 3. Okey. So, kalau macam ni memanglah sini sama 1, 1, set 3, set 3. Tapi sini tambah kita tak boleh shortcut. Macam example yang atas ni tadi, cikgu kata kita boleh shortcut kan. Penyebut di bawah ni boleh shortcut sebab satu operasi tolak, satu operasi tambah kita boleh shortcut. Now, dua-dua tambah maka tak boleh shortcut. Ya? Okay, bila tak boleh shortcut, kita kena buat macam selalu kita buat. Iaitu satu kali satu, satu, satu kali set tiga, plus set tiga, set tiga kali satu, plus set tiga, set tiga kali set tiga, ialah 3 sahaja kan. Sebab set 3 kali set 3 tu maksudnya set 3 berkuasa 2. Potong dapat 3 sahaja. So yang ni kita akan dapat. Okay, 1 tambah 3, 4. Set 3 tambah set 3 maksudnya kita ada 2 kali set 3. Macam tu. 2 set 3. So that's why lah dapat macam ni. Ha. Yang bawah tu pula. Okay, penyebut dia kita tengok sini 1, sini 1. Set 3, set 3. Okay, sama. Dan satu operasi tolak, satu operasi tambah. So, kita boleh buat shortcut. Shortcut kita ialah 1 kali 1 dapat 1. Set 3, tolak darab tambah dapat tolak. And then set 3 kali set 3 dapat 3 sahaja. So, dapatlah negatif 2. And then yang ni bila kita lihat ni 4, 2, 2 ni kita boleh simplify. And then bila kita simplify, kita akan dapatlah macam ni. Okay.